7.6 juta ringgit diperuntukkan Yayasan Wilayah Persekutuan YWP tahun ini bagi memperkasa pelbagai bidang pendidikan termasuk pembangunan ekonomi, sosial, agama dan teknologi di Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad berkata ia menggambarkan usaha YWP untuk mensejahterakan rakyat. Beliau ditemui pada Majlis Anugerah Pelajar Cemerlang Yayasan Wilayah Persekutuan 2019 di Labuan. Seramai 78 pelajar cemerlang dalam peperiksaan UPSR, SPM dan STPM 2018 menerima anugerah tersebut. Pada majlis itu turut dilancarkan program Mataku Harapanku yang merupakan pemeriksaan mata dan pemberian cermin mata secara percuma kepada para pelajar dan warga emas yang layak di pulau itu. Ia merupakan kerjasama antara YWP, Kementerian Wilayah Persekutuan, Perbadanan Labuan, Spectrac Sendirian Berhad dan Jom Channel.